Selepas tanam belimbing buluh, belimbing apa? Belimbing madu tadi, semua madu manis ya. Manisnya belimbing madu. Limau pun madu. Limau madu. Limau pun madu. Sekarang kita nak ikut bos tanam pokok limau madu. Okay, insya-Allah. Oh, tanah dia. Jap. Ini kita dah korek lubang untuk tanam limau madu. Sekarang kita nak tanam pokok limau dan limau madu. Cara yang sama. Cara yang sama juga. Sebagaimana kita tanam belimbing. Ha. Kita bubuhkan. Apa nama? Dolomite. Dolomite ni kalau nak ikutkan, kita bubuh dia 5 bulan atau 4 bulan sekali pun boleh, 6 bulan sekali pun boleh. Tengok keadaan tanah lah. Kalau tanah tu tak cun, kita bubuh lah. Okay. Ni pokok dia. Kita nak tanam sini. Asal tanah dia terlampau dalam, saya mesti kena bubuh tanah sikit lah. Okay. Saya ambil tanah ni eh. Masuk balik tanah sedia ada. Tak apalah, kita dah korek. Okey. Dalam sikit. Okey, tuan-tuan. Kalau tengok ni dekat dengan pokok pisang. Pokok dengan pokok serai. Sebenarnya pokok pisang ni adalah pokok sementara. Bila pokok ni dah besar nanti, pisang ni jadi tak ada lah, kan? Okey, jadi kita nak bubuhkan dia. Okey. Tengok dia kesan daripada hujan. Kita ada dua cara. Yang pertama, boleh tarik kalau boleh tarik. Kalau tak boleh potong je. Yang ni sekali tarik. Bismillahirrahmanirrahim. Dan tapak dia. Bismillah dulu, dia. Bismillah dulu. Alhamdulillah akar dia semua cantik di tepi. Bismillah. So yang ni saya tanam menghadap matahari petang eh. Ha sini. Ha sikit je. Okey, alhamdulillah. Ha. Okey. Proses yang sama saya letakkan ni. Ha bagi habis ni. Ini ialah hydrostock gel. Water retention. Dia akan menyimpan air lah. Menyerap air dan simpan air. Okay. Fungsi dia sama macam Pampers. Okey, lepas tu saya nak rangsang akar dia. Saya bagi dia CIRP, baja yang penggalak akar lah keliling dia eh. Kalau ikutkan gel yang saya beli ni, katanya lah gel tu boleh tahan dalam keadaan macam tu, dapat dia serap air, dia kurang dia serap air selama 2 tahun. Tapi saya tak pastilah. Sebab saya dah bubur dalam tu, saya tak korek pula sampai 2 tahun. Kan? Ha, jadi itulah keadaan dia. Tak apa. Itu saya nak bubur ni. Tanah ni tanah beli eh. Tanah ni pun sebenarnya dah nampak cantik dah. Tapi tak apalah. Saya backup je dengan tanah ni. Sebab dia baru nak tumbuh. Oh tanam, takut dia stres kan. Lagilah. Dia steady lah. Okay. Tak lupa juga. Lupa bubur beradan. Beradan bubur bawah. Tak apa ni pun boleh. Bulan kedua lah lapisan. Tujuan ni nak ngelakkan. Alah kebanyakan. Anak-anak lah tu je. Tak ada kita lain. Penyerang utama dia ialah. Anak-anak musuh utama. Ada lagi pun tutup tadi. Okay, ah, ni dia.
Okey. Lepas tu bila pokok ni besar, pokok pisang ni akan selamat tinggal lah. Kita memberi penumpuan. Kita alih ke tempat lain lah. Ha, kita alih ke tempat lain, insyaAllah. Ha, ni dah, dah. Okey, kemudian saya bubuhkan tanah ni balik mula. Saya biarkan dia. Biarkan dia. Selama seminggu atau dua minggu lah. Lepas dua minggu, baru saya akan letakkan baja. Tapi baja yang saya guna, baja tek kambing je lah. Kebanyakannya baja tek kambing. Kelebihan daripada kandang kambing. Kandang kambing sebagai baja organik kita gunakan. Jadi buat masa ni, kita ni lah. Okey. Satu panduan untuk tuan-tuan eh. Ini pun saya baru dapat. Dapatlah panduan, kita kongsikan je lah. Kalau kita nak beli pokok, dekat nasi, baiknya kita cari pokok yang dah terdedah kepada matahari. Macam ni lah, tiba-tiba kita letakkan pada matahari. Kalau dia duduk tempat teduh, selalunya macam ni dia akan jadi tak tahan. Terbakar kulit. Kadang mati. Tapi kalau dia dah biasa kan dengan matahari, insyaAllah tak ada masalah. Okey? Itu dulu, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.